Murid-murid dikehendaki menyalin maklumat yang diberi dalam video mengikut unit sukan dan permainan masing-masing. Oh,
Peralatan yang diperlukan untuk bermain congkak. Yang pertama yang kita perlukan ialah congkak. Yang kedua ialah guli, ataupun kita boleh gunakan biji getah. Perbezaan congkak dulu dan sekarang. Perbezaan congkak dulu ia dibuat daripada kayu seperti merbau, kayu rambutan dan nangka. Ia ada berbagai hiasan corak dan ia menggunakan biji guli dan biji getah. Congkak sekarang ia dibuat daripada bahan plastik. Ia terdapat pelbagai warna dan menggunakan biji yang sedia ada.